Semua masjid, surau Jumaat dan surau di seluruh wilayah persekutuan melaksanakan solat hajat selepas solat maghrib selama 3 hari berturut-turut mulai hari ini. Ia diadakan bagi memohon kesejahteraan rakyat Malaysia dalam menghadapi situasi terkini kes penularan COVID-19 yang meningkat mendadak kebelakangan ini. Imam Masjid Negara Ustaz Muhammad Rusdi Abdul Salim meminta umat Islam di negara ini terus berdoa agar Allah sentiasa melindungi seluruh rakyat Malaysia daripada virus berbahaya ini. Agensi Masjid Negara di bawah JAKIM yang diketuai oleh Menteri di Jabatan Agama Menteri JAKIM, Datuk Dr. Zulkifli, dia pun telah dipositif COVID-19, dan sekarang ni kita sama-sama berusaha untuk kalau mendoakan beliau lah, supaya sihat, sebab semua macam biasalah. Begitu jantung juga, seluruh kita doakan seluruh rakyat Malaysia agak terhindar daripada COVID-19 ni.